torta vazia. Estou uma canagada de querer. Itu tadi tu. Tadet. Aha. Kami bu. Tato sama-sama aja pakak. Kami bu. Kami bu Yusuf, kami Yusuf, kami Yusuf. Ayo dia. Hari serasa kau tu nak. Bu buat ni ke? Aha. Oh, punya kereta ini ni lah. Tidak. О, стойте. О, красавчик! Жары мары бар, акора бу, кото кото бу. Жары мары бар.